Saya nak bagi tahu bahawasanya mana-mana saja kerajaan yang bertukar, mereka tak boleh berfikir dalam kerangka mereka. PAS tidak boleh fikir dalam kerangka PAS. Bukan orang PAS saja yang undi PAS. Orang Islam di atas perjanjian, kita janji dengan orang. Kalau kita janji dengan orang kafir pun kita kena buat. Bila kita orang bagi undi pada kita, kita PAS tak boleh hanya memenuhi kehendak majlis syura PAS. Tapi PAS kena memenuhi kehendak rakyat Malaysia. Saya ingin sebut hal ini supaya jangan kita ulangi kesalahan gerakan Islam negara lain bila Ikhwan naik, dia cuba memerintah dengan keputusan majlis syura Ikhwan. Sedangkan negara bukan parti. Dan orang Islam, al-muslimun ala syurutihim, orang Islam di atas syarat-syarat mereka. Kalau kita janji, kita buat. Kita janji kebebasan, kita beri kebebasan. Jangan takut. Saya kata orang Islam tak perlu takut dalam negara ni. Apabila kerajaan Barisan Nasional sekarang tak ada 2/3, dia tak boleh buat apa-apa dalam banyak benda. Dia bersungut. Demikian, jangan bagi pada Pakatan Rakyat 2/3 kalau nak menang pun. Supaya senantiasa rakyat kerajaan yang wujud tunduk kepada rakyat. Maka saya memberikan harapan kepada, mengharapkan kita akan melihat dalam apa cara pun kita dapat melihat perubahan yang bagus untuk negara dan masa depan negara dan generasi negara ini pada masa hadapan bagi pilihan raya yang ke-13 insya-Allah. Terima kasih.